Okay, kembali lagi dalam episod ketiga Podcast PPDJB Dan kali ini saya menampilkan satu lagi Watak penting dalam pendidikan di negeri Johor Tahniah dan selamat datang Tuan Haji Ayub bin Ibrahim Pegawai eh, pendidikan daerah Keluang Keluang katanya ada musim durian oh, Dah lepas dah Dah lepas <laughs> ha, Dulu masa saya tanya belum buah Ini tanya lagi dah lepas macam, Memang macam tu eh. InsyaAllah lepas ni bila dia tanya tu sahabat buat <laughs> Ok uh, para penonton sebelum ni kita cerita pasal dalam episod lepas Haji Razali di masih Kudang cerita pasal kerangka besar dalam rancangan pendidikan Malaysia Matlamat utama ialah tentang insan sejahtera Rata-rata okay, orang bercakap tentang insan sejahtera Sedikit kupas ternyata Terima kasih uh, Tuan Haji Saliman Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan uh, salam sejahtera Terima kasih uh, mengundang saya dalam uh, <laughs> Podcast eh, Tuan uh, Bila saya nak men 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 Menceritakan tentang Insan sejahtera okay. uh, Insan sejahtera tu yang dimasukkan di sini Kebun lah, kita tentulah kepada Insan untuk membina murid lah, eh. So di dalam uh, uh, Plan pembangunan yang lepas pun kita ditekankan tentang ciri-ciri uh, dalam aspirasi murid. Okay. Uh, saya rasa kesinambungan daripada plan yang lama kepada yang baru, dia masih lagi nak menekankan tentang insan tersebut. Okay. So, beberapa ciri yang mungkin saya boleh uh, ceritakan di sini adalah tentang ciri-ciri murid, bagaimana insan yang nak dilahirkan. Eh? Dalam rancangan pembangunan Malaysia selama 10 tahun yang Rancangan pendidikan Rancangan pendidikan hmm. eh, Yang uh, di, dirangka selama 10-10 tahun lah okay. Berhubung daripada sekarang Baik. So, insan itu mungkin uh, Seawal mungkin kita kena lahirkan eh, Dan uh, ini bukan satu cabaran kita Untuk nak melahirkan insan-insan yang Sejahtera yang yang dimaksudkan okay. Yang pertama uh, Dalam kerangka tersebut menekan tentang adab Tentang adab So, Baik. Memang kita nak melahirkan Seorang insan yang memang mempunyai adab lah. eh? uh, Kalau kita nak menceritakan tentang adab uh, Itu merupakan Satu ciri-ciri Yang sepatutnya ada pada dalam seorang Insan ataupun murid okay. Sebelum kita nak pergi kepada bagaimana Dia nak melahirkan ilmu Baik. Jadi sebelum mendapatkan ilmu Dia mesti Beradab dahulu okay. So Dalam beradab ini Ciri-ciri uh, adab yang selalu kita tekankan kepada anak-anak seawal umur awal persekolahan Di prasekolah sendiri pun dah hmm. menekan tentang ciri-ciri adab okay. Bagaimana dia berjumpa dengan ibu bapa Bagaimana dia bersosial dengan kawan-kawan Bagaimana dia berjumpa dengan murid okay. Kita pernah uh, menuntun uh, seorang murid Apabila dia berhadapan dengan guru dia Apa ciri-ciri adab yang perlu ditunjukkan Bersalam bersapa, biak muka yang manis, itulah ciri-ciri insan yang kita nak lahirkan dalam dalam adab. Okey. Okay. Baik. Okey. Bila sebut pasal adab ni, dia jadi besar tau. Ada tak sebarang mekanisme boleh mengukur sejauh mana insan sejahtera yang beradab tadi, kalau yang berilmu mungkin boleh diukur dengan pencapaian uh, oh yang Uh, dapat grade C sekurang-kurangnya kan uh, melangkaui tak minimum ke kan tapi yang beradab ni bagaimana gambarannya kalau saya lihat kalau murid-murid hmm. apa yang dipaparkan apa yang diperlakukan di sekolah itulah adab yang dilahirkan okay. contohnya apabila dia berjumpa dengan seorang guru okay, apa yang apa yang menjadi ukuran kita lah bagaimana dia menunjukkan riak muka berjabat tangan, okay. membantu guru. Kalau dia berjumpa dengan rakan-rakan dia, bagaimana cara dia bercakap, tutur okay, kata okay, yang okay. di dicakap di kepada kawan-kawan dia itu merupakan tanda-tanda adab yang perlu dilahirkan. Okay. Apabila kalau kita lihat dia berjumpa eh, masa di, kita biasa kita lihat, eh, terutamanya murid-murid uh, ataupun anak-anak yang dijemput oleh ibu bapa dia semasa di balik sekolah. Kita boleh lihat eh, guru-guru pun boleh lihat. Bagaimana penampilan murid ini apabila dia berjumpa dengan ibu dan ayah dia? Adakah dia bersalam masa-masa dia datang ataupun masa dia balik? Itu juga petunjuk-petunjuk bahawa kita telah melahirkan seorang anak yang beradab. Mungkin di rumah kita tak nampak. Ya betul. Eh? Tapi mungkin kita nampak. Tetapi kita sebenarnya kita boleh boleh juga menilai uh, melalui pertanyaan apa dia buat di rumah? Ada tak dia membantu ibu dan ayah dia? Jadi Biasanya murid-murid ni dia, dia ikhlas Dia akan sebut eh, Kalau dia bantu ayah dia Dia akan beritahu kepada guru dia okay, Dia bantu ayah dia Itu mungkin petujuk-petujuk yang kita boleh Yang kita boleh nampak lah eh, Tentang uh, adab, adab dan adab yang telah di Tadi betul Tuan Fahad Cerita pasal Mutu yang ditunjukkan melalui pencapaian sekolah forensik kan dan antara perkara besar yang menjadi teras utama dalam uh, RPM ni ialah insan sejahtera yang berdaya tahan dan berkeyakinan So ulas sedikit kalau-kalau ada kaitan ceritakan. Uh, nah uh, saya murid-murid yang ber berciri berdaya tahan yang kita nak lahirkan kat sinilah ha. Sebabnya kita ada beberapa lapisan ataupun peringkat murid lah murid-murid okay. ya, yang cemerlang dengan sokongan daripada ibu bapa okay. ya, dengan latar latar belakang yang baik, baik. tentu uh, lagi segi keyakinan mungkin kita tidak ada masalah lah kan? Hmm. Eh. Uh, tetapi mungkin ada setengah murid yang uh, sukar eh, untuk Uh, nak mengejar kepada satu-satu potensi mata pelajaran. Okay. Jadi itu merupakan satu cabaran lah bagi setiap setiap orang. Saya rasa semua orang ada ada cabaran dia. So kat sini apa yang dia nak lahirkan adalah ciri-ciri murid yang berkeyakinan. Eh? Yakin tentang apa yang boleh dilakukan eh? untuk mencapai satu-satu satu-satu perkara. So uh, contohnya macam tadi kalau kita menceritakan mampu ke tidak eh? kita nak mendapat murid yang sekurang-kurangnya C okay. dalam mata pelajaran contohnya matematik lah, kita yeah. tahu matematik <laughs> ni, uh, satu mata pelajaran yang memang kebanyakan orang sukalah eh, kebanyakan, kalau kita dengar okay. matematik ni, satu yang lah. tadi ha. rakan kita pun cerita tentang gitu mata, mata pelajaran matematik so bagaimana kita nak meyakinkan pelajar, bahawa matematik itu mudah, okay. eh, macam mana kita nak lahirkan, nak, nak menjelaskan kepada murid-murid, kepada dan juga termasuk kepada ibu bapa bahawa hmm. matematik itu mungkin simple okay. eh, dan dan mudah eh kita nak kerja C eh bagi sekurang-kurangnya pencapaian minimum jadi itulah keyakinan uh, yang perlu kita terapkan kepada anak-anak murid kita dan kita nak mengajak mereka sama-sama menguasai eh uh, jangan jadikan itu termasuklah sejarah ke matematik mata pelajaran yang membebankan pada mereka dan didasarkan dalam otak dan kepala dia Mengatakan itu adalah subjek yang sukar bagi bagi mereka So kita permudahkan hmm. eh. Mungkin guru-guru uh, mempunyai berbagai kaedah lah Bagaimana dia nak Betul. menarik minat murid Dan melihat kepada pencapaian murid yang berbeza-beza okay. Tahap dia okay. So uh, dalam ciri-ciri uh, murid yang kita nakkan juga Murid-murid yang berdaya, yang berdaya tahan jadi uh, seseorang murid ataupun insan itu tidak boleh putus di tengah jalan So kena, kita kena memotivasikan murid-murid tersebut Dan memberi keyakinan bahawa itu merupakan cabaran-cabaran Yang pada masa akan datang mungkin cabaran tu lebih lebih tinggi lagi Apalah ya, sangat dengan orang. C je kot kan ya, betul, Akan betul. datang lagi lah mungkin, eh. mungkin kita boleh capai yang lebih baik ah. daripada itu okay, Betul. Okay. Okay, uh, para penonton, saya, saya, fikir banyak yang kita kupas sebentar tadi oleh sahabat kita. Terima kasih Tuan Jaya atas perkongsian. Nampak kali ini macam uh, confident lah. Berapa lama servis? Berapa lama lagi ni? Uh, saya kurang daripada 2 tahun lah. Uh, InsyaAllah. Banyak insya benda yang boleh capai tu. InsyaAllah. Banyak sebahagian perjalanan RPM tu kita haji <laughs> lalui lah kan? Ya, yeah, itulah yang kita kena hadap sebenarnya. <laughs> okay, good luck all the best. Para penonton, uh, Terima kasih. Saya Enjoy. ucapkan selamat bersara lah. <laughs> saya beri selamat bersara kepada Tuan Haji Saliman Yo, orang tak tahu Banyak saya nak bersara tu. Yang kita boleh belajar daripada muri, daripada, daripada muri orang tak tahu jadi orang tahu saya, saya bersara sekarang. Ha. <laughs> eh, okay, Okey, terima kasih. Eh all the best. Saya ucapkan selamat maju jaya, mudah-mudahan lebih cemerlang dan terus cemerlang dan uh, memberi sumbangan yang lebih besar dalam pendidikan. Bukan sekadar dekat Kluang tau. Yeah. Tapi terus beri, beri sumbangan besar dalam pendidikan di Keluang di Negeri Johor dan mana tahu ada rezeki turut sama jadi arkitek dekat Peringkat Nasional insyaAllah Insya kita sama-sama doa -sama baik, Assalamualaikum terima kasih Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh